chiquichichi. ¡Hola! ¿Ves, ves? Ayah tak bagi pergi depan. Ayah tak bagi. Nanti ayah marah ibu. No, no, no. Ayah beli apa? Ayah beli durian. Ayah durian. Dia nak ajak keluar ni. Ayah dah siap beli durian. Musangkong. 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 Eh, masuk maghrib, masuk. Curi. Eh, tepi, tepi, tepi. Tajamlah. Tepi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bau dia pun dah kuat gila bau dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ni baik. Boleh tak? Rasa durian lah. Buat durian? Rasa? Bapak dia giant. Wow, ayah nak makan. Besok ni. Pahit. Pahit-pahit. Sudah. Ya. Ni dia. Esok.